incident, have police, what is the outcome of investigations into the delay of police searching for the girls and all? There is no delay. Siapa yang kata delay? Because the family members there actually said that school only made a police report on the third day, and after the sixth or seventh day only police started questioning them and they went for the search. No, that's not true. I think the CPO Kelantan has been explaining this. No, we immediately launched a search party upon receiving report. Memang kita sedar bahawa report tu dibuat lewat sedikit oleh pihak sekolah kerana mereka sendiri mengusahakan search. Ya, pihak sekolah sendiri mengusahakan search kerana ini bukan pertama kali berlaku anak-anak murid ini dia lari meninggalkan asrama tu. Pernah berlaku sebelum ini apabila mereka lari meninggalkan asrama, mereka balik ke rumah masing-masing. Jadi pihak sekolah, inisiatif mereka cuba membuat mengesan budak-budak ini di kampung mereka, di rumah-rumah saudara mereka dahulu. Apabila mereka tidak berjaya, baru mereka buat laporan polis dan immediately search party was set up and a search was launched. So saya tidak nampak kelewatan daripada tindakan kita membuat pencarian. Isunya ataupun masalahnya di sini adalah budak-budak ini sendiri dia menyorok, dia tidak mahu dijumpai. Ya, apabila dia nampak search party mencari, dia menyorok. Jadi dia tidak mahu dikesan. Jadi itu menyukarkan pihak search party. Jadi apapun saya telah pun mengarahkan Ketua Polis Kelantan dari segi SOP search kita untuk melihat semula, membuat postmortem di atas tindakan-tindakan yang telah dibuat, dan jika ada kelemahan saya juga ingin mengetahuinya. Ya, tetapi daripada apa yang saya perolehi, saya dapat taklimat, saya tak nampak apa-apa kelemahan yang ketara dari pihak pihak search party dalam isu ini. Ya. Okay, terima kasih. Yep. Terima kasih. Alright. Okay. Terima kasih banyak. Terima kasih.